Yang betul, Kementerian Pengangkutan telah mewartakan kaedah-kaedah lalu lintas jalan, iaitu larangan penggunaan kenderaan mikromobiliti tertentu 2021 berkuasa pada 17 Disember 2021. Penggunaan kenderaan ini di atas jalan tanpa sebarang peraturan kawalan dan infrastruktur khusus adalah sangat berisiko dan berbahaya, memandangkan ianya digunakan di atas jalan yang mempunyai mix traffic dengan izin dengan mod kenderaan lain. Ianya mempunyai perbezaan hal laju dan tidak dibina khusus untuk kegunaan seperti kenderaan bermotor lain di atas jalan. Peraturan larangan ini dikeluarkan atas prinsip keselamatan jalan raya bagi melindungi kebajikan dan keselamatan semua pengguna jalan raya termasuk pengguna kenderaan mikromobiliti sendiri. Menyedari akan trend penggunaan mobiliti bandar yang dinamik, Kementerian Pembangunan Kerajaan Tempatan melalui Plan Malaysia kini telah memuktamadkan garis panduan perancangan laluan kenderaan mikromobiliti yang memberi fokus kepada elemen keperluan infrastruktur serta kemudahan sokongan yang lain bagi kenderaan mikromobiliti. Garis panduan ini disediakan sebagai dokumen panduan dan rujukan kepada jabatan atau agensi persekutuan, pihak berkuasa negeri, pihak berkuasa tempatan dan pihak berkepentingan dalam merancang, membangunkan dan mereka bentuk laluan kenderaan mikromobiliti di kawasan pembangunan sedia ada dan pembangunan baharu. Dalam hubungan ini, pihak-pihak yang berkuasa berkenaan hendaklah menyediakan suatu infrastruktur jalan yang selamat bagi penggunaan kenderaan mikromobiliti tersebut berdasarkan kepada garis panduan yang telah dibangunkan atau ditetapkan. Di samping itu, Institut Penyelidikan Keselamatan Jalan Raya Malaysia MIROS juga sedang merangka satu keperluan spesifikasi atau program penilaian keselamatan berhubung kenderaan mikromobiliti ini. Di samping melihat keperluan mewujudkan satu standard atau piawai kenderaan mikromobiliti ini bagi menjamin keselamatan pengguna kenderaan tersebut. MIROS juga sedang bekerjasama dengan Futurist Sdn Bhd dalam membangunkan garis panduan operator atau syarikat pengendali mikromobiliti di bawah program Medan Uji Regulatory Negara di samping menguji pakai garis panduan Plan Malaysia. Shah Alam melalui Majlis Bandaraya Shah Alam telah dipilih sebagai lokasi pertama pengujian atau lebih dikenali sebagai sandbox bagi menguji pakai kesemua garis panduan ini. Garis panduan ini dan projek sandbox ini akan dirasmikan di Shah Alam pada 12 Mac hari Ahad ini di Shah Alam. Melalui ketiga-tiga elemen tersebut, keselamatan kenderaan serta pengguna mikromobiliti, infrastruktur serta kawalan pengendalian operasi atau syarikat pengendali keadaan tersebut, pihak berkuasa tempatan boleh memohon pertimbangan bagi pengecualian guna pakai serta pengoperasian kenderaan mikromobiliti di kawasan mereka melalui program sandbox kepada Kementerian Pengangkutan. Kementerian Pengangkutan berharap dengan penghasilan beberapa garis panduan ini, lebih banyak pihak berkuasa negeri, pihak berkuasa tempatan dan pihak berkepentingan akan membangunkan laluan khas kenderaan mikromobiliti di kawasan-kawasan terlibat bagi menyediakan infrastruktur laluan yang selamat atau untuk pengguna kenderaan mikromobiliti di samping mengenakan kawalan keselamatan kenderaan serta pengguna dan kawalan kepada penguatkuasaan dan pengoperasian operator atau syarikat pengusaha kenderaan terlibat. Ini secara tidak langsung dapat membuka peluang perniagaan kepada pengusaha atau syarikat operator pengendali perkhidmatan kenderaan mikromobiliti sewaan. Sekian, terima kasih.